好，接下来斯里亚曼省华人社区领袖协会花车 Kereta Berhias daripada bertubuh persatuan ketua-ketua kaum dan ketua masyarakat Cina bahagian Seri Aman. Kita persilakan presidennya pemanca Li Xianghua. 我们请pemanca Li Xianghe 领取纪念品。Terima kasih. Terima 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 kasih.好，接下来陈邦江谦恭善止佛坛。善主 ，terusnya adalah pasukan jontoi daripada Cien Gong Sangzi, Tokong Cien Gong Sangzi dari kawasan Entulang Sriaman。哦，还有我们的陈邦江谦恭善止佛坛师队啊，继同。我们请代表上台领取纪念品。我们请谦恭善止佛的代表领取纪念品。各位来宾朋友们，今年呢，我们慈英阁扩大我们的游行范围，所以呢，今年的第一天的队伍会走得很久，因为我们将走入这个大木区的这个新巴萨 ，OK， 预料会在挪后一个小时才会到重新到达我们这个地点。好，接下来我们的陈邦江，谦恭善止。佛神坛师队，untuk pengetahuan semua, pada tahun ini kita meluaskan kawasan perarakan sehingga kita masuk ke kedai rumah kedai baru di kawasan tamu. Ini berarti pusingan pertama kita akan mengambil masa yang agak panjang. Saya fikir selepas pukul 10 baru kita akan sampai ke tempat ini semula.好，接下来呢，我们由沙劳越和婆同乡会斯里阿曼省分会花车 ，Persatuan Hopo Sarawak Cawangan Bahagian Seri Aman， 我们请代表，有请代表领取纪念品。我们请秘书长贾必当蔡宇胜先生 ，Sales Saha Persatuan Hopo Sarawak Bahagian Cawangan Bahagian Seri Aman， Kapitan Wilson Chai。好，接下来呢是师木省咖啡酒餐商工会花车。Seterusnya adalah Persatuan Peniaga-Peniaga Kopi, Restoran dan Arak Bahagian Seri Aman. Dipersilakan wakil untuk menerima. 有请代表到台上领取纪念品。我们谢谢阿龙。张美鸾女士。哦，张美鸾女士，阿鸾，张叶鸾女士，张叶鸾，对不起，新也咩贵呢？阿莫，好，接下来卢布安都慈云阁香车，多恭慈云卢布安都，不时的干 walking， 有请代表，我都特地买真的马特，有请代表哈，那接下来陈邦江广善堂，我们谢谢沈主席。Seterusnya adalah Lubaan tu Wang Sengkong. Okay, Lubaan tu Wang Sengkong. Xin Tian Da Sheng 队伍啊。
fases daripada pasukan daripada Lubuk Hantu. Terima kasih kepada tokoh Watson dari Lubuk Hantu yang menjemput pasukan 8 hulu balang dari Kuching untuk terus serta dalam perarakan ini untuk menambah kemeriahan perarakan kita pada malam ini. Baik, dari Kuching. Kereta Kendaraan Kehias dari Persatuan Kereng Cheng bahagian Seri Aman. 请正式工会的朋友的代表上台领取纪念品。我们请正式工会的代表上台领取纪念品。 在正式工会后面呢，是我们陈蛮江慈英阁的花车，祝。 那么到这边呢，我们十二生肖的花车呢，就到此为止。我们正式公会，我们就请正式公会的顾问郑秋华先生来代表吧。 正式工会后面呢，是来自古晋何景元的霸仙堂的姬童，我们请霸仙堂的代表上台领取纪念品。和佛同乡会，四亚湾分会青年团上台领取纪念品。好，和佛同乡会青年团的客家青狮队啊。Ini adalah singa raja singa 啊，我们叫狮王，客家狮王哈。 Raja singa haka daripada persatuan hopo。 Pemuda Persatuan Hopo, bahagian Seri Aman.
座下来是陈班江纱布凤山宫广泽中皇社的队伍。第二次阿德拉多空凤山那里卡瓦山纱布班达斯曼港，我们请代表上台领取纪念品。